Allah ketemukan sekali lagi pada hari yang mulia ini, yang saya tak datang sini dah setahun lebih rasanya, ya, kerana menghadapi wabak yang Allah datangkan sebagai ujian. Dan ada di antara kawan-kawan kita, jiran-jiran kita yang dijemput oleh Allah dengan datangnya COVID-19 ini. Apa pun tuan-tuan sekalian, bersabarlah, kerana setiap orang beriman tambah-tambah kat dunia ini memang sering didatangkan dengan ujian. Berbanding dengan orang kafir, datangnya musibah memang namanya balak. Tapi bagi orang mukmin, dia dipanggil sebagai kalimah ibtila. Maknanya Allah nak tingkatkan iman dan keyakinan kita tentang kebesaran Allah. Wabak yang datang ini bukan saja-saja Allah cipta, Allah datangkan, tapi nak menguji kita. Ya, bagaimana ada hadis menyebut, Rasulullah menyebut, ya, dalam satu maksud hadis itu ialah, kata Nabi, sangat menakjubkan bagi orang yang beriman. Luar biasa mana kalimah ajabah, artinya sangat luar biasa. Orang yang beriman, kata Nabi, bila mereka ini Allah ganjari nikmat, mereka bersyukur, ya, mereka berterima kasih kepada Allah Tuhannya. Dan sebaliknya, bila mereka ini didatangkan ujian, musibah, sifat mereka ialah bersabar. Yang tidak ada, melainkan kata Nabi, hanya ada kepada orang beriman. Sabarlah tuan-tuan, ya. Sabar dalam taat. Kata ulama, dia berlaku 3 keadaan. Sabar ni mesti dalam keadaan ketaatan kita pada Allah. Keduanya, sabar ketika diuji dengan musibah. Dan ketiganya, sabar dalam meninggalkan maksiat. Dan sabar juga ketika mendapat nikmat dari Allah. Ini tuan-tuan sekalian, ya. Jadi marilah sama-sama, ya, kita, ya, berdoa Allah Ta'ala, ya, kerana doa ini senjata sesungguhnya bagi orang mukmin, ya. Sebagai mukadimah, ya, petang ini saya ingatkan kita sama-sama menjaga SOP yang telah ditetapkan, ya, SOP. Saya, mungkin tuan-tuan sependapat dengan saya petang ni, kita cuba tukar makna SOP ni, ya. Kalau bahasa Inggeris menyebut Standard Operating Procedure, kan, tukar bahasa Melayu, cara Islamik ni, sama ada dalam kaedah dunia maya ini atau dalam kaedah akhiratnya. Kita tukar ayat dia. S tu maknanya semua, ya. O maknanya orang, P maknanya patuh. Kalau semua orang mematuhi, ya, sama ada SOP ni kena berlaku pada apa yang kerajaan tetapkan, kena ikut seluruhnya. Begitu juga mana-mana SOP yang Allah tetapkan kena ikut syariatnya. Kerana musibah ini datang bukan saja-saja, bersebab. Lepas tu saya pernah menyebut dalam tazkirah yang lalu, kalau di sana namanya Al-Quran, hadis Nabi, dia ada ayat-ayat hukum tentang arahan. Keduanya ada ayat-ayat hukum tentang tegahan. Mana ada suruh, ada tegah. Jadi bila mana ada sebahagian besarnya orang tak ambil peduli, mana suruhan tidak dikerjakan, mana larangan tidak ditinggalkan, maka bagi fahaman saya, layaklah sekali-sekala Allah datangkan musibah, wabak, bala ini, peranannya untuk menegur kita, tegur kita. Maknanya dengan Quran pun kamu tak nak ikut SOP-nya, perintah-perintahnya, wajib-wajib fardunya,
Allah tegur pula dengan datang musibah. Saya dapat semak beberapa ayat Quran di sini. Contohnya macam mana yang selalu kita dengar dalam surah Al-A'raf, iaitu pada ayat yang ke-96. Bukankah Allah menyebut dalam firman-Nya yang berbunyi, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadna bima kanu yaksibun walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Seandainya, kata Allah, sekiranya sama ya, seandainya, sekiranya sama makna. Di sesuatu daerah tadi yang penduduknya, orangnya, mereka beriman bertakwa, Allah jadikan tempat itu barakah, keamanan, kesejahteraan, kedamaian, kebaikan, keadilan, semua berlaku. Tapi yang sebaliknya, kata Allah, sebaliknya mereka itu mendustakan. Ayat ni kata sebaliknya mereka itu nyata mendustakan ayat-ayat kami, maka kami siksa mereka disebabkan perbuatan mereka. Kerana ada sebahagiannya yang besarnya masih lagi tak kembalikan kepada Islamnya, amalannya, tindakannya, pahamannya, perjuangannya, jihadnya, politiknya, segala-galanya tak dikembali pada Islam. Selain kecil saja, yang lebih besar itu mendustakan. Tuan-tuan kena tahu, dalam syarah satu kitab yang saya baca bagi ahli sunnah wal jamaah, saya ingat pengarangnya ialah Syekh Abdul Qadir Jawas. Di antara perkara yang membawa kepada kufrun akbar ialah bila berlakunya takzib. Takzib ni maknanya pendustaan. Ayat-ayat Allah, hukum-hukum didustakan. Jadi Allah ni masih sayang lagi. Sebab itu didatangkan ujian-ujian supaya kita ambil mana kesedaran ilmu daripada apa yang musibah Allah timpakan tadi. Kalau datang musibah ini masih tak sedar lagi, tak tahu nak cakap macam mana, nak habaq macam mana tak tahu. Kalau datang dah, kalau masih lagi berhibur, masih lagi bermaksiat, bermungkar, masih lagi mengekalkan dosa-dosanya, macam mana Allah nak tarik keluar? Itu ayat tadi 96 Al-A'raf menyebut, kalau sekiranya penduduk satu daerah tadi beriman bertakwanya, Allah jadikan baik, aman, damai, stabil, keamanan, keselamatan, malah barakah lagi, rezeki Allah datangkan. Tapi sebabkan sebaliknya itulah, maka berlaku apa yang sedang berlaku. Kita ambil satu ayat lain pula. Ayat ini pun selalu saya baca kat sini, iaitu firman Allah menyebut dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-41, menyatakan zaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Zahara tu maknanya apa? Terang-terangan atau penyata kerosakan yang jadi, sama ada di lautan, rosaknya laut, rosaknya daratan kerana tangan manusia, perlakuan dosa mereka buat. Dengan sebab itu kata Allah, kami datangkan musibah, balak, supaya apa? Sedar, insaf, berbaliklah semula kepada ajaran Islam itu. Balik semula kepada hukum-hukumnya. Ini kadang-kadang kita rasa janggal, canggung. Kita tengok kadang ada orang Islam lawan Islam. Pelik kan? Sepatutnya kejelasannya hari ini, sejarahnya, biasanya orang kafir memang lawan Islam, tapi kadang-kadang sebab kedengkian mereka, sebab sifat kemunafikan mereka, hari ini masih ada lagi orang Islam lawan Islam. Tak kena. Ini yang Allah sebut. Saya masih ingat kalau
dalam suratul Baqarah ni ada Tuhan sebut, yang saya ingat ialah Allah rakamkan, iaitu pada ayat yang ke-204, di mana Allah berfirman, wa minan nasi may yu'jibuka qalu fil hayatid dunya wa yashhadullahu ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Di antara manusia ini, kata Allah, ada yang gayanya, caranya, stylenya seolah-olah macam dia membela Islam, yang Allah sebut, tapi rupa-rupanya dalam masa yang sama dialah orang yang paling kuat menentang Islam. Ini macam mana nak kira kita, hingga berlakunya perpecahan. Lagi mana berpecah, tuan-tuan, janji Allah, kekuatan kita takkan wujud. Mana ayatnya? Saya lebih berhujah kita kembali kepada ayat-ayat sucinya Al-Quranul Karim, kerana tepat dan benar. Iaitu pada ayat yang ke-46 di dalam, saya tak lupa ayat surah mana ni, Al-Anfal. Betul, Al-Anfal 46. Wala tanaza'u fatafshalu wa tashabari hukum. Ayat ini ayat tegah. Kata Allah, janganlah sekali-kali kamu berbalah, kamu bermusuh-musuhan, kamu berpecah belah. Seandainya kalau ini berlaku, kata Allah, kekuatan kamu hilang. Memang Islam tak kuat sebab berpecah belah. Sangka saya dah banyak kali sebut, ibadah kita satu hala, sembahyangnya, puasa, zakat, haji, syahadahnya, bertuhankan Tuhan yang esa, yang satu, yakni Allah, bernabi-nabi yang satu, duduk di bawah langit yang satu, bumi yang satu. Kenapa kita mesti berpecah belah? Bila ini berlaku, selagi itulah tidak ada namanya keamanan. Malahan Allah tegur kita dengan musibah demi musibah kepada kita. Jadi saya mengajak, pujuk tuan semua, balik kita pada Islam, bersatulah atas kalimah la ilaha illallah. Ini saya suka nak sebut benda-benda macam ni, biasanya berpokok pangkal pada hati manusia. Hati manusia. Sebab tu ada Nabi sebut dalam satu hadis, ini pun pernah saya bacakan dulu, Rasulullah menyebut dengan sabdaan yang berbunyi, inna fil jasadil mudghah iza salahat salah jasadu kullu wa iza hasada fasada jasadu kullu ala wahya qalb. Dalam badan manusia ni, kata Nabi, ada seketul daging setiap kita ni, ada setengah kata darah beku, seketul daging. Kalau dia ni baik, baik semuanya, baiklah badan tu, seluruh anggota ni. Tapi kalau darah beku ni, seketul daging ni rosak, cacat, busuk umpamanya, maka Nabi menyebut rosaklah segala anggota badan itu. Jadi ulama, kalau tuan-tuan tengok kitab yang beri nama Penawar Bagi Hati, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, hati manusia ni diibaratkan macam raja, yang lain-lain ni macam tentera, umat maknanya. Kalau raja tu baik, baiklah rakyat. Kalau raja tu buruk, maka buruk jugalah rakyat tadi. Puncanya macam itulah. Bila hati kita tak mau nak nerima Islam, sebab tu saya kira, tuan-tuan, manusia yang ada berbagai-bagai. Seperti Imam Tirmizi ada menyebut bahagian hati ni, kenapa orang kadang-kadang susah untuk terima Islam ni. Dia ada 6, dia kata, kita kena check balik diri kita ni, hati kita ni dalam peringkat yang mana. Kata Imam Tirmizi, ketahui oleh kamu bahawasanya hati manusia ini ada 6 bahagian. Kita bicara hati sikitnya petang ni, boleh hati ni penting. Sampai kalau kita kira bab-bab hati ni, bukan saja 6 jenis, banyak jenis. Dia kata yang pertama dipanggil hati yang hidup. Siapa pemiliknya? Yakni
hati yang penuh dengan keimanan, ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Saya baca dengan saya lalu ya. Yang kedua dipanggil hati yang mati, hati yang kufur kepada Allah dan segala nikmat-nikmatnya. Ini minta jauh lah ya. Kita nak hati yang hidup. Yang ketiga dipanggil hati yang sihat. Macam mana Imam Tirmizi kata hati yang sihat, iaitu ya, disebut sebagai orang yang sentiasa mentaati perintah Allah. Mana kalau dia tengok orang taat kepada Allah Ta'ala, maknanya hati dia hati yang dikatakan yang sihat. Yang keempatnya disebut hati yang sakit, yakni hati yang tidak dapat ya, luput mana daripada maksiat, derhakanya kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau orang tu derhaka, buat kerja yang bertentangan ya, ini orang yang memiliki hati yang sakit. Yang kelimanya hati yang bagus, yakni hati yang seorang tadi sentiasa zikir pada Allah, ingat pada Allah sentiasa. Bagaimana ingat Allah? Sama ada seorang di ramai-ramai, sama ada dalam negara, luar negara, mana saja dia ingat Allah. Semua ni ada peranan dan gunanya masing-masing, tuan-tuan sekalian. Yang keenamnya hati yang tidur. Siapa dia kata Imam Tirmizi? Orang yang biasanya banyak kelalaiannya daripada agama Allah. Imam Tirmizi bagi 6 ya. Jadi sedaya upayanya kita miliki yang 3, buang yang 3, iaitu hati yang hidup, yang sihat, yang bagus. Jangan sampai kita memiliki hati yang mati, hati yang sakit, ataupun hati yang tidur. Itu kata Imam At-Tirmizi. Kalau kita lihat pula daripada statement Imam Ibn Qayyim pula Al-Jauziyah menyebut, dia kata dalam kitabnya yang diberi nama Risalatul Lahfan ya, dia mengatakan bahawa hati manusia ni ada 3 jenis. Mana ada juga kaitan dengan macam mana Imam Tirmizi sebut. Pertama disebut qalbun salim. Qalbun salim maknanya ialah hati yang sihat, hati yang selamat. Itulah hatinya orang-orang yang beriman, bertakwa. Qalbun salim namanya, hati yang selamat ya. Yang kedua dipanggil qalbun marid, yakni hati yang berpenyakit. Inilah hati yang dimiliki oleh golongan munafik. Jadi macam inilah yang mungkin ya, disebut oleh Allah tadi, Al-Baqarah 204 ya, orang Islam lawan Islam. Patutnya Islam lawan kafir ya, atau kafir lawan Islam. Tapi ini terbalik, Islam lawan Islam. Tak kena. Lawan hukumnya, lawan undang-undangnya ya, lawan syariatnya. Tak betul lah. Kalau berlaku perkara macam ini menunjukkan bahawanya macam mana Ibn Qayyim kata, dia memiliki hati yang dipanggil qalbun marid. Ini pun kita jauhkan. Yang ketiga dipanggil qalbun mayit, hati yang mati. Jangan ada pada kita. Hati yang mati ni macam mana disebut? Iaitu hati yang banyak kelalaiannya daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi tuan-tuan, saya suka nak mengira tuan-tuan ya, di mana ya, kalau kita kira bab hati ni, masya-Allah ya, banyak sangatlah ya, rosaknya ya, apa ni ya, binasanya yang biasa kita dengar kan. Saya himpunkan, saya ada lebih kurang 16 kerana hati yang tak kena ya. Umpamanya ya, di sini ya, saya campur-campurkan lah ya. Adanya baik hati ya, rendah hati, busuk hati, besar hati. Mana hati ni berperanan ya. Ataupun ada hati, ini biasa terdengar ya, ada hati, kecil hati ya. Ataupun makan hati, sedap hati ya. Kemudian rasa hati, susah hati ya. Termasuk memendam hati atau berat hati. Sehingga kalau tuan-tuan jalan di lebuh raya, saya sebut dulu kan, ada papan tanda tulis besar-besar, hati-hati. Biasa tengok kan, lebuh raya kan, hati-hati yang raya. Mana hati tu penting. Sebab itu Nabi kata, kalau seketul daging yang namakan hati ini baik, baik semuanya. Senanglah menuju ke arah keimanannya, kesolehannya. Senang baginya untuk melakukan amal taatnya. Tapi hati dah rosak ya, busuk hati umpamanya, hati berpenyakit, payah. Jadi mari kita sama-sama ya,
untuk memeliharanya, ya. Termasuk juga lubuk hati, jantung hati. Biasa kalau kat Penang buta hati, ini buta perut. Sampai ulama ya, beri garis panduan, ya. Ada cara-cara merawatnya, ya. Ini mungkin tak boleh selesai, ya. Mungkin kita sambung-sambung, ya, bab ini, kerana ini penting. Kan bila hati itu elok, baik, sihat, sejahtera, insya-Allah tuan terjamin dalam perlakuan, imannya, amalnya, ketaatannya kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu kalau tuan-tuan, ya, baca kitab Al-Hikam karangan Syekh Ibn Athaillah Al-Askandari, dia ada 2 jilid. Di rumah saya ada 2 jilid kitab ni. Apa dia kata? Min alamati mautil qalbi adamul khazni ala ma fataka mil muwafiqat wa tarkul nadami ala ma fa'altahu min wujudiz zalat. Dia kata tanda hati yang mati itu ialah jika seorang tadi, kata ulama ini, tidak merasai sedih kerana tertinggalnya suatu perbuatan yang baik. Tak ada rasa merasai sedih. Benda berpahala tinggal, tak ada apa rasanya. Itu tanda, ya, hati yang mati. Kata kitab Hikam ini. Kita cek lah, ya. Begitu juga katanya, tidak ada pun suatu penyesalan bila mana dia melakukan satu perbuatan dosa. Buat tak erti je, selamba je. Amal kebajikan tinggal, tak ada rasa menyesal. Buat pula dosa, tak ada rasa bersalah. Sehingga ulama lain pula menggariskan di sini, dia kata apa yang paling kita khawatiri ialah jangan sampai hati kita itu mati lebih awal daripada jasad kita. Kalau hati mati dulu pada jasad, jadi problem. Nanti ada sebutnya, ulama ada semua menyebutnya itu, ya. Dia kata, ya, ini satu perkara yang paling berat lah maknanya, ya. Kalau, ya, hati mati awal daripada jasad kita. Mati sama lah. Tapi kalau mati hati dulu, jasad tak mati, ini masalah sekarang. Walaupun dah berlakunya, ya, petunjuk, ya, berbagai-bagai yang Allah datangkan, ya, dengan musibah, masih orang tak sedar lagi. Dengan sambarnya, dengan jogetnya, dengan tak solatnya, dengan, ya, berpestanya, macam-macam lah. Sampai bila Allah nak berhentikan benda ni? Sampai tadi saya menyebut Quran menegur, Quran menegah, kita tak ambil tahu. Allah datang ke musibah tu, maksudnya Allah tegur juga tu, tapi tak ramai nak ambil, ya, ilmu hikmah daripadanya. Jadi kita bila berkuliah atau bertazkirah ini, ambillah ini sebagai pengajaran supaya, ya, dalam keadaan Allah tarik benda ni, sehingga kita tengok, ya, hari-hari kita tengok orang mati, ya, disabitkan dengan wabak COVID-19 ini. Ambil pelajaran. Kan Nabi kata memadalah mati itu menjadi pengajaran buat kamu. Anak saya bongsu je imam di Masjid Bangi. Satu hari dia kata uruskan jenazah, ya, COVID ni 30 orang, 40 orang sehari. Kalau itu pun tak ambil pengajaran, tak tahulah. Jiran kita, sehingga sahabat rapat saya, Dr. Saibuddin pun tak ada dah. Ustaz Romzi tak ada dah, ya. Allah ambil. Ustaz Romzi arwahnya balik rumah dah sihat dah. 3 hari balik meninggal. Ya Allah ambil. Syahidlah mereka kan. Jadi ambil pengajaran dia. Sebab tu tuan-tuan, ya, dalam apa yang saya sebut ini, bagaimana cara kita nak menghidupkan hati. Caranya, ya, bila hati kita tadi rosak, ya, tak hidup, mati, ya, ataupun berpenyakit, ya, dia kata apabila Allah beri hidayah dan taufiknya, maka Allah menggembirakan hati seorang itu untuk berbuat kebaikan. Hati akan terasa lapang dan sentiasa mengharapkan kepadanya. Orang yang beriman, hatinya sentiasa hidup dan tidak akan mati selama-lamanya. Amal ibadahnya dapat mendekatkan takarub ilallah, dengan Allah Ta'ala, ya.
adalah syarat terpenting bagi kita nak menghidupkan mata hati kita. Tengok tu ya. Sebab kita nak melihat semua suasana berlaku ni, pandanglah dengan mata hati. Ni tuan-tuan, balak-balak berlaku ni sebenarnya ya, bukan itu saja yang kita pandang, yang kita lalui, yang kita hayati, yang kita rasai, semuanya ada kaitan dengan tauhid, dengan akidah. Baik itu yang bermanfaat, itu merupakan musibah, semua ada kaitan dengan akidah, dengan tauhid. Sebab apa? Senang saja separnya. Sebab semua ciptaan kejadian itu datangnya adalah daripada Allah Azza wa Jalla. Percaya tuan-tuan? Betul kan? Baik kecil, baik besar, yang kita perangi kuman, virus corona yang tak nampak ini pun Allah yang hidupkan. Tuan-tuan, apa lagi benda-benda yang besar ya? Semuanya datangnya dari Allah. Sebab itu bersyarat bila memandang semua tadi, pandanglah dengan mata hati kita, bawa ke dalam diri kita sambil kita berfikir. Sebab tu Imam Ghazali menyebut soal hati dengan akal ni dia ada link, peranannya sama untuk memikirkan. Jadi kalau kita gagal maknanya untuk membawa ya, menarbiah kita untuk memahami konsep Islam itu sendiri ya, kita bimbang kita punya amalan-amal ni tak sampai ke mana-mana. Ini yang disebut tuan-tuan sekalian ya. Jadi ya, perkara macam inilah maknanya yang kita kena cari jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Kan itulah satu ulama menyebut, antaranya ialah Fatah Al-Musaili memberitahu kita bahawasanya hati itu perlulah diisi dengan ilmu. Macam kita buat tazkirah ni ya, untuk cari ilmu, untuk ikhtiar ya. Macam kita kena ya, COVID ni kan, dalam ahli sunnah tidak boleh melepaskan daripada usaha. Jadi ilmu pun begitu, usaha mencari ilmu ni untuk kita mencari hidayah. Kita rasa memang kita jahil dan sebagainya ya. Jadi sama juga mana-mana bab pun ya. Jadi kita maknanya ya, isi dengan ilmu. Sekiranya hati kita tidak diberikan dengan hikmah dan ilmu, pengetahuan, tosah lamalah kata ulama ini, 3 hari saja kita tak isi dengan ilmu ya, diri kita itu, maka hati kita berkemungkinan besar, kata dia, boleh membawa kepada mati. Ilmu adalah makanan bagi hati, yang di mana dalamnya mengandungi nur ilahi. Sentiasalah. Dia kata 3 hari saja. Kita kadang-kadang bukan 3 hari, mungkin 3 tahun ya, mungkin seumur hidup kita tak pernah duduk majlis ilmu kadang-kadang. Lepas tu kita sedarkan ya, kawan kita, supaya ya, hati kita terpelihara. Bukan itu saja ya. Nak jaga hati ni pula kena jaga juga pandangan mata kita, pendengaran kita, dan juga makan minum juga pun kita kena jaga. Benda-benda yang subahat ya, benda-benda yang haram apatah lagi hendaklah kita jauhi, supaya ya, hati kita menjadi baik ya. Kalau hati kita dah bermasalah, maka tidak ada nur. Bila nur tak ada, cahaya tak ada, maka susahlah terutama untuk dapat hidayah atau melihat yang benar itu sebagai benar, yang batil itu sebagai batil. Itu masalah ya. Berhenti ke? Tak berhenti belum? 5 minit ya? Nanti dia. Itu cara dia ya. Kerana itulah ya, ulama ni kata ya, hendaklah kita bersungguh-sungguh mencari hidayah Allah, bersungguh-sungguh beramal bersesuaian dengan hidayahnya, iaitu dengan mempelajari Al-Quran dan sunnahnya, serta mentadaburkan dia. Tadabur artinya apa ya? Memahami ya. Yang saya selalu ulang-ulang, bukan saja Quran ni dibaca saja, diimani, diyakini, dibenarkan, diamali ya, kemudian dihayati, disampaikan ajarannya, serta dipertahankan kebenaran. Saya ulang balik kuliah yang lalu, macam mana Abu Musa Asy'ari ya, rahimahullah ta'ala menyebut peranan kita dengan Quran. Tuan-tuan boleh tengok dalam Matan Arba'in ada syarah dia ya, membahaskan hadis yang berbunyi wal Quranul hujjah, dan Quran itu sebagai hujjah. Kata dia ya, ada sebahagian orang dia kata baca Quran dapat pahala, ada sebahagian orang baca Quran dapat dosa. Quran itu hendaklah diletak di hadapan, jangan letak di belakang.
Siapa letak Quran di hadapan, lalu dia ikut Quran, adalah tempat dia syurga. Kita tengok syarah dalam kitab dia. Dan siapa-siapa letak Quran di belakang, dia arah Quran ikut dia, tempat dia ialah neraka. Jadi Quran ni bukan sekadar kita baca-baca tilawah saja. Kita kena tadaburkan dia. Tadabur macam-macam ada, ulama bincangkan tadabur tu macam mana. Hujung parak tawar kena dipahami, diulang-ulang. Bila dibaca tu bawa kesan kata diri orang yang baca. Bukan maknanya tinggal kita hanya bertaranum saja, bukan setakat mana menjaga bacaan tajwidnya saja. Menghayati kendak. Kerana Quran ni, saya selalu sebut, dia ada ayat dalam bentuk tarhib, ada ayat dalam bentuk targhib. Ada bentuk maknanya arahan, suruhan, ancaman, dan ada dalam bentuk memberi khabar yang menggembirakan. Ini Quran. Jadi antara di antaranya sebut tadi, banyaklah kita untuk membaca Quran, berbuat amal yang sungguh-sungguh, itu yang disarankan, supaya hati kita ini hidup, supaya hati kita ini tidak lalai daripada membesarkan Allah. Sehingga dia kata sini, hati yang mati, hati yang tidak boleh memahami antara benda yang baik dengan yang buruk, itu hati mati. Tak kerti nak bandingkan mana jihad fi sabilillah, mana jihad fi sabili taut. Hati yang mati, tak nampak mana Islam, mana tak Islam, dia tak nak bandingkan. Mana halal haram, dia tak tahu. Mana yang hak, mana batil, dia tak reti nak apa ni, nak terima dan sebagainya. Ini disebutnya. Sehingga susah dia untuk melihat kebaikan dan keburukan. Susah juga melihat antara hak dengan yang batil, antara tauhid dengan syirik. Dia tak boleh nak bezakan. Nampak ni? Mana yang benar masalah, dia tak tahu. Oleh itu manusia yang berfikir, maka ialah manusia yang punya hati yang baik, yang dapat memahaminya. Itu hati kita tu. Ini sebagaimana yang Allah jelaskan dalam firman-Nya, yang bermaksud, oleh itu bukan yang ada baiknya mereka mengembara di muka bumi ini, supaya lihatlah kesan-kesan tersebut. Afalam yasiru fil ard fatakuna lahumul qulub. Yang disebut hati. Jalan tengok, fikirkan. Dia melihat kesan-kesan tersebut yang menjadikan orang-orang yang ada hati itu, dengan itu mereka dapat memahami hati. Sampai kalau kita baca ayat dalam surah mana Al-A'raf ayat 179, Allah sentuh juga hati manusia. Hati dengan akal ni kita masih sama. Apa Allah Ta'ala sebut? Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yaquna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adanu la yasmuna biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah mulakan sumpah, demi sungguhnya kebanyakan isi neraka jahanam itu ialah orang yang ada hati, ada akal, yang ada mata, yang akal untuk fikir kan. Hati pun sama, teman-teman boleh fikir. Yang ada mata tak tengok, yang ada telinga tak dengar, mana tak boleh bawa ke arah keimanan, ketakwaannya. Maka kata Allah, samalah sifat mereka macam binatang, bahkan lebih sesat lagi. Itulah golongan orang yang lalai. Maka disentuh tentang hati kita. Jadi tuan-tuan, marilah sama-sama kita cari jalan, usaha supaya hati kita dapat dihidupkan, supaya kita mendapat kesejahteraan, kedamaian, kebaikan, bukan saja atas dunia ini tentang keamanan dan sebagainya, malahan untuk sampai ke negara akhirat, insya-Allah. Jadi ini saja yang dapat saya sampaikan untuk kali ini. Mudah-mudahan ada keberkatan